tree house ase tu. Just a penyu dia tu, just a penyu. Mokokchung lawas ada se, Mokokchung dia se. Mokokchung bra 7-8 kilometers. 7-8 pun pun suola. 5 kilometer. Dui. Kasih tu pun ada se tu lawa korto. Kucil laga kasa se. Encung tung kuih deh, encung tung. Acha, sundur hasil level literasi deh. Nih, sedi tu. Coba cer. Malu, tahu kan awak. View deh mana palas ni, sabila, sabila. Lati deh palas, lati deh. Tadi kita kiri di kiri, tapi macam mana pun. Yang baik kita paling nak kiri itu nak. Yang mana terangan sini tu lihat awak. Aro perde pas, ah cakap lo perde jawa. Perde, perde. Aini kuah. Dia pun masih putar si, MC atau Vivi pun sih. Itu lobby ya sih deh, itu lobby sih. Khas deh korbanan lah na. Itu palo lah sih. Okey bu, aisyah aisyah. 200 rupees. Itu bi kiri lagi nasi, nasi ni hatai itu kaya sih. Ramu jasma bi lah na. Oh, tiada yang kalah. Hilir sih tu tidak kau tu. Ada kui lagi kau. Aram sih, carun. Carun tu aram sih jago. Oh, cocok sih. Oh, pade tiga jenis cocok. Cocok. Cocok lagi pasti aja. Itu pade tiga jenis ni abang abang. Zoom korengnya tiga bang. Oh, tu sih. Oh, tu sih tiga jenis. Jala. Aro ni je lah kata. View tu palas ni. Over palas. Ato. Oh. Hilang kita lah nong. Acha, tu tinggal ni boleh pakai. Kau tinggi lo boleh pakai. Ini patel kapur dulu pi, kiki kapur dulu pi. Itu berapa? Lo boleh pakai. Aduh, pun Korea sih tu, sup tu Korea sih tu. Oi, mas put timak tu tulain apa nasi ni tu lapor tu. Saya lebih tu, sup Korea sih. Aduh, kelas asyik pakai tu. Kita nak ada main sendirian je. Cakap pe tanggul asli deh. Aro sabit tu. Kurek lah, naik ni. Duki asyik. Coca Cola. Coca Cola lah. Plastik tu. Besi sendirian je. Ah, aro tu pe curi lah aku rasa. Curi ada ni. Ah, ikut ni kali. Siapa? Design ni mesti pernah tu. Park asal itu park. Ini si park asal. Hello, tu dia si tree house tu. Tree house. Nila. Tree house tu. Ah, tu kalau lah si. Ah, ha ha ha, itu di mana? Tu ni cerita tu kita baca lah. Tadi tu, tadi tu. Tadi dia buat ni lagi. Tadi dia si house dia si. Tadi dia ayam itu apa tu? Apa tu? Ini dia kalau. Jangan tu sabit. Ayah, tu lah tak seringan tu. Tadi tu. Nak mana gini tu? Macam mana gitu? Tengah, tengah. Aro tu kuli pura puna sih deh, dining table. Oh, sih so tu ekpor tu kili bu, mui ayu aja. Saya payu alas ya.
Hey, Salama. Jumdia busiwa turi ina ishe baca itu. Aro kowe to ha isi tur bra isi de. Baca ni sini ni kelebi. Chalo niche de jabo. Aro upar de bese. Itbe black rang ni sini tang ta ji to. Batman kor liwo mitung ni de. Ta de Zindagi. Jaga deh man sundur. Aku bisa tanggul sih. Ini Batman kau dekat lagi na. Mau cakap boleh tak ara? Wah, tayar tu portas itu lagi ada. Aku itu only kia sih. Table. Table pun ada sih. Tayar bra. Na kia sih. Ini harus cek kia sih. Tahun sop kali lah tayar sih tu. Niche lagade palpan di ki bo khas kan bise aro niche de bi jabole ase jinna no ribe ko ek aro niche de jabo garden bi ase phul laga garden o tuan ase tree house o dek ta sini chine tree house bi jardana panch ta ase de flower laga फुल फुल उसी थरा जो उधर जाना नारू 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 तो बुढ़ा से नारू नारू तो उंगो से तो उंगो अंगा से तो अंगा मस क्या दिल्ली था किसना विद्युल ऐसे नहीं कि भाभी सिले फोटो किसी था किसना कोई था ना पागल हो गया था किधर कभी कभी हमें भी पागल होता है को देखते आसे तो मिशा तो नहीं दे Ah, papa, sundur aja. Oh, hari tu cat tu aja. Repon kat ibu. Bambu berapa nih aja? London Bridge. Aro, sajit tu sabit tu mon fusi. Wah. Thank you.
Manu pe pota ek na je. Ah, upper laga bide. Ay ay ay, mana sundar. Panya sih tu, literal sih na lebih panjang tu. Le takkan prakir sih deh, deh. Jepara panjang sih deh, pota sih deh. Swimming ball asih itu. Bila? Cakap tu basis sendu rasa. Mana pun portai ingat sih. To part time lah. Part. Oh, cakap tu sabi tu. Sundur lah, itu lici asih. Lici asih. Ayah love shape asih tu itu love shape. Itu kalau aku nak, na ye deh stop kuri, na tadi ni ceri tiasih. Ngoro ngoro kuri bandu cama. Ngoro kuri. Ngare chisanu mu jijo yang nema kau mak. Aro faza likulis spungsi sih. Pitor deh cakulit ibu nanti ibu. Saya ingin hati sabu. Nanti nanti bola. Nanti lebih kau nai. Cakulit lebih bal. Nanti lebih bal. Nen sungguh no. Pitor itu cakulin ni dia tu. Tu lebih kena, tiki si. Tangan orang deh, kau lihat tu. Bapa saya si deh. Pitor itu cakulin parah naik. Tu bapa saya apa? Orange spark nung. Itu lagi tu. Itulah cakap tu. Orange Park dia fungsi kena sih dia tower, orange tower, orange ni sih nanti kasi color biru orange color. Apa dia kisah bu? Tilipi ni tilipi mudah uti aje. Oh itu top dia uti kena sih mu. Besi ocar sih tu, ah tuk pay sih. Itu Mokokchung Village, Mokokchung Village sih. Aduh tu mui, oh paling cepat leh sih. Walau tu turut jauh lebih pay ni na. Tuk pay sih deh, kimi sih aku. Ayah view tu sapi, ah ayah. Itu cakap cari ina dah boleh mondar yo lebih apa ina? Kam dia sih, kam tu kutu mungkin aja dah boro. Itu sih, Mokokchung Town. Lebih abnihan tu palpan yang dikude itu reflection na itu kita deh sun lah. Alap tak tiki bo. Hey, Mokokchung Town. Itu tower ek tadi kaya. Radio lah kasih radio. Radio station tu sana bro. Itu tower dah. Itu asal radio tower dah. Enaknya bina view yang mana mau tengah mana. Mana hal lain jenis negara kata kalau jenis mana kata. Mohon para goreng nasi tu dia. Dia tu Donsop Village sana. Mokokchung Village. Nak ke sih? Oh town asih town area.
Mokokchung village. Oh, village. Mokokchung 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 village.